sistem halal negara. JAKI memastikan bahawa standard persijilan halal Malaysia kekal utuh dan tidak akan dikompromi dalam apa jua keadaan. Pengiktirafan mana-mana badan persijilan luar negara hanya diberikan selepas melalui proses audit menyeluruh yang menilai tahap pematuhan terhadap standard halal Malaysia. Segala perjanjian antarabangsa yang ditandatangani oleh Malaysia tertakluk kepada pemakaian peraturan sedia ada di dalam negara sebarang penambahbaikan hanyalah bagi mempercepatkan proses pentadbiran tanpa menjejaskan prinsip dan ketegasan standard halal Malaysia selaras dengan prinsip dualist system komitmen Malaysia di bawah perjanjian antarabangsa hanya berkuat kuasa setelah diterjemahkan dalam undang-undang domestik Pendekatan ini memastikan kelancaran urusan perdagangan tanpa mengorbankan prinsip-prinsip syariah dan piawaian halal negara. Malaysia kekal tegas dalam mempertahankan kedaulatan dan keutuhan standard halal negara. Terima kasih Puan Pengusi, terima kasih kepada Menteri. Uh, mana dari persidik jawapan yang diberikan oleh Menteri tadi, mana artikel 2.5 ini, perjanjian ART ini, mesti mengikut apa yang telah pun ada pada piawaian yang ditentukan oleh halal jakim lah. Itu memang pasti gitu eh. Terima kasih. Menteri satu lagi halal. Sekadar nak dapat confirmation dari menteri, maknanya kalaulah berlaku pelanggaran sebagaimana kalau berlaku di Malaysia maka jakim bila-bila masa boleh menarik balik uh, pengiktirafan tersebut. Maka adakah kalau berlaku pelanggaran di pihak uh, itu halal di Amerika ini, jakim boleh menarik balik pengiktirafan tersebut? Betul yang bapak pesimas. Uh, apa yang berlaku sekarang dengan uh, perjanjian tersebut? Kalau dahulu uh, Jakim akan menghantar auditor dia untuk uh, mengaudit setiap uh, syarikat ataupun uh, pusat-pusat penyembelihan uh, di Amerika. Uh, dengan adanya uh, perjanjian yang baru ini. Um, kita mengiktiraf ada, ada dua badan certified body yang telah diberikan persijilan oleh pengiktirafan oleh, oleh Jakim. Um, jadi sekiranya berlaku pelanggaran kedua-dua certified body ini yang diiktiraf oleh Jakim, mereka ini diberikan pengiktirafan berdasarkan pematuhan mereka kepada standard protokol halal yang sedia ada. Jadi sekiranya berlaku sebarang pelanggaran JAKIM boleh ya apabila audit yang dijalankan oleh JAKIM kepada dua certified uh, body ini kalau berlaku sebarang pelanggaran JAKIM boleh tarik balik uh, apa itu pengiktirafan uh, kepada body tersebut ataupun badan tersebut dan secara by extension dengan izin dia akan melibatkan juga status halal yang telah dikeluarkan oleh sertifikat body ini kepada uh, logi uh, penyembelihan di Amerika tersebut jadi sebab tu saya katakan standard uh, halal protokol halal JAKIM ini wajib. tidak ada kompromi, mesti dipatuhi. Pak Menteri, sedikit penjelasan tadi yang menteri sebut, sekarang ini dah ada dua uh, apa nama ni, organisasi di Amerika Syarikat yang telah di diberi uh, kelayakan oleh, oleh oleh JAKIM. Betul eh? So maknanya dalam tempoh perjanjian ini, akhir bulan lepas hingga hari ini dah selesai dah semua audit untuk tujuan tersebut. So, saya nak dapat penjelasan sikit. Sebab sebelum ni menteri kata kita tidak mengiktiraf mana-mana badan di Amerika Syarikat. Jadi perjanjian baru saja ditandatangani. Tapi tadi Menteri sebut ada dua badan yang telah diiktiraf. Jadi maknanya dalam tempoh beberapa hari ini dah selesai audit dan ada dua badan yang diiktiraf. Dapat penjelasan sikit. Terima kasih Menteri. Uh, terima kasih. Uh, yang buat putus saja. Uh, setahu saya, maklumat yang saya ada daripada JAKIM, setakat ini memang ada memang ada dua uh, badan yang yang diberikan pengiktirafan oleh oleh JAKIM. Ini kena jelas betul-betul sebab hujahannya digunakan sebelum ini adalah pada waktu sebelum perjanjian tidak ada badan. Maka sekarang ini dibuka supaya JAKIM pergi iktiraf badan di Amerika Syarikat dan badan ini yang akan membuat audit untuk membolehkan sijil halal mereka diiktiraf oleh JAKIM. Tapi pada hari ini yang menteri sebut dah ada dua badan yang yang diiktiraf. Jadi saya tak tak jelas. Apa keadaan sebelum dan selepas perjanjian ini sebenarnya? Mengasih. Um ya saya tunggu untuk, untuk dapat kepastian untuk terima kasih. Teruskan. Bapak Menteri sikit. Setahu saya ingat saya dua dua badan itu iaitu uh, ISA uh, Islamic Service of America I, ini uh, accredited by JAKIM lah. Dan yang kedua IFANKA itu sebelum adanya perjanjian ini lagi jadi soal selepas ada perjanjian ini uh, mana body yang yang akan uh, untuk uh, untuk mengiktiraf mana-mana uh, apa ni produk yang daripada US tadi eh um, setakat setakat ini um, um, apa yang yang dikendaki oleh uh, perjanjian ini eh uh, uh, saya saya tunggu dapat um, tu maklumat untuk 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 dapatkan tak apa menteri ini. saya rasa perlu penjelasan tak apa take your time hmm. nak buat bertulis ke nak buat kenyataan media ke tapi perlu ada penjelasan dah jadi confusion ni kerana sebelum ini dikatakan kadarnya berbeza kita tak iktiraf ...badan di Amerika Syarikat sebab itu dengan perjanjian ini pada pada ini diiktiraf. Jadi saya rasa clearkan the air supaya rakyat di luar sana faham sebenarnya apa yang beza sebelum dan selepas. Terima kasih Tuan hmm. Menteri. Sebab saya ingat saya my, yang, yang membuat perjanjian dan pelenciper. Um uh, tujuan daripada perjanjian ini untuk uh, mempercepatkan proses daripada sudut pentadbiran. Apa yang berlaku sebelum daripada ini, uh, JAKIM menghantar uh, auditor mereka ke uh, pusat ataupun luji uh, penyebelihan tersebut. Jadi apa yang dikendaki hasil daripada perjanjian ini supaya JAKIM mengiktiraf sekiranya dua badan yang telah di diberi pengiktirafan oleh JAKIM di Amerika ini menjalankan audit mereka dan mengeluarkan logo tersebut dan um, perjanjian ini memerlukan supaya JAKIM ataupun Malaysia mengiktiraf uh, logo yang telah uh, halal yang telah dikeluarkan oleh dua badan yang diiktiraf oleh oleh jakim tersebut. Tapi tak apa saya saya tunggu untuk, untuk dapat kebasian daripada jakim dan saya akan apa ni mengantar jawapan secara bertulis nanti. Terima kasih.